Salam sejahtera dan salam hormat bersama saya Buma Win dalam berita pagi Sarawak edisi Isnin 15 Mac. Baik kita ke berita utama. Elak beli barang kemas melalui platform jualan dalam talian. Demikian pesanan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Dato' Alexander Nantalingi kepada pengguna yang terlalu bergantung dengan e-dagang. Datuk Alexander berkata jika barangan terbabit boleh didapati di pasaran gunakan peluang untuk membeli secara bersemuka bagi mengelakkan penipuan dalam talian yang belum tentu sumbernya. Namun jika terdapat aduan yang munasabah pihaknya tidak akan teragak-agak mengambil tindakan tegas di bawah Akta Perdagangan Elektronik 2006. Ada yang menjual secara melalui Facebook. Pernah kita tangkap eh. Kita serbu dan kita kita denda banyak juga. Lebih 200 ribu saya ingat denda tu kepada ada yang mengiklankan tahun depan lah. Dato' Alexander memberitahu demikian kepada pemberita di Jabatan Penyiaran Sarawak di Kuching semasa diminta mengulas mengenai kes penipuan jualan barang kemas dalam talian. Beliau yang menjadi tetamu khas 5M dalam bual bicara radio bertajuk Sarawak Nuju Pemansang itu turut membicarakan Hari Pengguna Sedunia yang disambut hari ini. Jumlah kes kematian akibat COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 90 kes selepas satu kes kematian baru dilaporkan semalam. Menerusi kenyataan media Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Kes kematian ke-90 berkenaan melibatkan seorang lelaki warga tempatan berumur 61 tahun dari Sibu. Kes ke-90 terbabit mengalami gejala selsema, batuk dan masalah pernafasan disahkan meninggal dunia semalam. Saringan ujian RT-PCR telah dibuat pada 22 Februari dan dikesan positif pada 23 Februari. Sementara itu, jumlah kes positif di Sarawak terus meningkat kepada 12,451 kes setakat ini dengan 178 kes baru dilaporkan semalam yang melibatkan daerah Bintulu 35, Miri 32, Sibu 27, Song 23, Kuching 21, Kapit 18, Maradong 4, Sri Aman 4, Kanui 3, Lawas dan Semarah 2. Manakala satu kes masing-masing direkodkan di Betung, Julau, Mukah, Pusak, Sebauh, Serian dan Tatau. Dalam pada itu, Jabatan Kesihatan Negeri telah mengisytiharkan satu kluster baru dikesan di daerah Song, Kapit, iaitu kluster Begalak, menjadikan 29 kluster masih aktif di negeri ini kluster Begalak ini merupakan kluster tempat kerja yang dikesan di sebuah penempatan kem pemalakan di kawasan Sungai Begalak daerah Song semalam turut dilaporkan daerah Song telah bertukar status daripada jingga kepada status merah Baik, dalam pada itu sesi persekolahan bersemuka bagi sekolah rendah di daerah Miri dan Subis ditangguhkan mulai hari ini sehingga 21 Mac. Menteri bertanggungjawab jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian Miri, Datuk Lee Kim Shin memberitahu keputusan itu dibuat selepas perbincangan bersama dengan pihak Jabatan Pendidikan Negeri dan agensi berkaitan semalam. Menerusi kenyataan media, Datuk Lee Kim Shin merangkap Menteri Pengangkutan Sarawak memaklumkan penangguhan sesi persekolahan secara bersemuka itu dibuat memandangkan keadaan semasa peningkatan kes positif COVID-19 yang direkodkan di daerah Miri. Tambah beliau, keputusan ini akan dikaji semula dalam tempoh seminggu manakala sekolah rendah di daerah Marudi, Telang Usan dan Beluru beroperasi mengikut jadual yang ditetapkan. Datuk Lee juga telah menghubungi pengerusi JPBNS Datuk Ahmad Douglas Uga Embas dan memaklumkan mengenai masyarakat di Miri yang menzahirkan kebimbangan sekiranya sesi persekolahan secara bersemuka diteruskan. Dalam beritu, beliau turut menyarankan orang ramai untuk mendaftar bagi pemberian suntikan vaksin dan kekal waspada dan mematuhi prosedur operasi standard pencegahan COVID-19. Rakyat diminta untuk bersama-sama kerajaan menjayakan program imunisasi kebangsaan dengan mendaftar secara sukarela sebagai penerima vaksin COVID-19. Ali Parlimen Seratuk Dato' Ali Biju berkata, kerjasama masyarakat penting dalam usaha untuk melindungi penduduk daripada pandemik tersebut. Dato Ali Biju yang juga Timbalan Menteri Tenaga dan Sumber Asli menjelaskan sejak penularan wabak itu awal tahun lepas, kerajaan terpaksa berbelanja besar bukan sahaja untuk membantu sektor kesihatan, malah turut memulih ekonomi negara selain membantu rakyat yang terkesan. Bagi daerah Saratok, Dato Ali secara pribadi belum berpuas hati dengan maklum balas masyarakat di daerah itu terhadap program imunisasi COVID-19 kerana masih ramai yang ragu untuk mendapatkan Daftar sebagai penerima vaksin. Saya rasa ini persepsi di peringkat awal sebab kita baru bermula vaksinasi ini dan kita anggap selepas kita percaya selepas kita memberi keterangan kita memberi apa-apa uh, juga yang kemuskilan yang ada di kalangan penduduk kita saya percaya uh, rakyat di satu ini akan terbuka menerima vaksin ini. Kita akan membuat uh, perbincangan dengan dengan, dengan pener, Jabatan Penderangan dan Ketua, Ketua Masyarakat dan kita ada membuat uh, kempen vaksinasi di Serato. Beliau ditemui pemberita pada program vaksinasi COVID-19 di Dewan Masyarakat Sri Kriandi Seratok turut menasihati masyarakat untuk tidak terpengaruh dengan penjualan vaksin secara dalam talian yang tular di media sosial. Rakyat harus sedar vaksin COVID-19 diberi percuma kepada mereka yang layak dan akan diberi secara berperingkat bermula dengan petugas warisan harapan. Sementara itu, kira-kira 600 petugas barisan hadapan kumpulan kedua fasa pertama program imunisasi COVID-19 di Seratok telah dan akan menerima vaksin yang diadakan bermula Sabtu lepas hingga hari ini. Pegawai Kesihatan Daerah Seratok, Datuk Syafiq Amirul Ibtisham Zulkifli memberitahu bagi kumpulan pertama, lebih 300 petugas barisan hadapan di Seratok telah menerima vaksin pada bulan lepas. Manakala untuk petugas Kementerian Kesihatan di daerah Saratok, beliau menyangkakan lebih 400 yang telah dan akan menerima vaksin bagi fasa pertama program imunisasi COVID-19, perangkumi yang bertugas di Hospital Saratok dan di lima buah klinik kesihatan. Dr. Syafiq pada masa yang sama meminta penerima vaksin mematuhi janji temu pemberian vaksin yang telah ditetapkan. So, saya harap dapat datang ikut temu janji yang diberikan lah. Kalau ada sebarang kemuskilan, boleh call dengan hospital, boleh call dengan pejabat kesihatan daerah ataupun boleh call dengan klinik kesihatan terdekat untuk confirmkan. Sebab kalau anda tak datang, kalau anda datang lambat, kita terpaksa bagi suntikan tu kepada orang lain lah. So anda akan ditolak ke belakang. So lagi lambat anda dapat vaksin. So uh, patuhi temu janji anda, dapatkan vaksin secepat mungkin. Untuk okay. pembaziran juga? Yes, betul. Untuk mengelakkan pembaziran. Kita tak dapat tunggu lama. Sementara itu, penerima vaksin Vaksin yang ditemui melahirkan kegembiraan kerana terpilih menjadi penerima pada fasa pertama program imunisasi kebangsaan. Rasa bertuah bila diberi uh, suntikan untuk fasa pertama. Uh, lagipun kami orang bekerja di hospital untuk kesel keselamatan kesihatan kami orang jugalah. Mula-mula saya memang tidak mahu divaksin. Lepas tu uh, saya bar, uh, sebagai peran lain tak boleh tak mahu. Program imunisasi COVID-19 di Saratok melibatkan petugas perisan harapan daripada kumpulan kedua fasa pertama diadakan sehingga hari ini. Pihak berkuasa tempatan PBT di Sarawak bersedia pada bila-bila masa untuk melakukan pengawasan serta pengawalan termasuk mengeluarkan kompaun bagi membendung penularan COVID-19 dalam tempoh proklamasi darurat. Kerusi Majlis Perbandaran Padawan Loki Chiang bagaimanapun berkata, setakat ini PBT di Sarawak belum menerima apa-apa arahan yang membenarkan pihaknya mengeluarkan kompaun kepada individu yang melanggar prosedur operasi standar SOP. And what Masai, at this moment? only the federal government who has uh, given this directive. The, uh, as far as the state government is concerned, as far as our PBT is concerned, our councils are concerned, we have not received any directives yet from our local government to enforce this 10,000 ringgit fine. You know, we have not received this yet. Uh, so we will be waiting for instructions. Low berkata demikian ketika ditemui RTM di Kuching. Pada 3 Mac lepas, kerajaan persekutuan telah memberi kuasa kepada PBT dan badan-badan berkanun untuk mengeluarkan kompaun kepada sesiapa yang melanggar SOP di bawah Seksyen 25 Ordinan Darurat Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit Pindaan 2021. Kuasa tersebut berkuat kuasa pada 11 Mac lepas sebagai antara usaha bagi meningkatkan keberkesanan penguatkuasaan. Di bawah ordinan tersebut, kadar kompaun asal turut dipinda daripada tidak melebihi RM1000 kepada tidak melebihi RM10000 bagi individu. Sementara tidak melebihi RM50000 dikenakan kepada pertubuhan perbadanan. Dalam pada itu, Lo yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Batu Kitang turut menasihati orang ramai untuk sentiasa mematuhi SOP ketika berada di kawasan awam bagi mengelak dikenakan denda tersebut. Saudara, kebiasaannya lemang dibungkus dan dibakar di dalam buluh. Namun, lemang betawi mempunyai keunikan dan keistimewaan tersendiri kerana ia dibungkus menggunakan daun pisang bukan sahaja mudah dihidangkan dan tahan lama malah ia juga dilihat berupaya menjadi produk makanan tarikan pelancongan. Menurut penjual lemang Betawi, Muhammad Saiful Bahari Rosli yang berusia 44 tahun, beliau mula bergiat menjual lemang Betawi ini selama 10 tahun. Bermodalkan RM50, Muhammad Saiful dan isteri mula menjual 20 batang. Namun, kini melonjak kepada 300 batang sehari, terutama pada hujung minggu. Lemang tu ada agak unik kerana lemak tahan dan boleh kita bawa sini sini kerana tahan kalau atas meja dia boleh tahan dalam lebih sekitar 2 hari ke 3 hari lemang tu. Ah lemang tu dia hanya memerlukan daun pisang. Muhammad Saiful juga memberitahu selain mendapat permintaan daripada penduduk di sekitar Kuching pada musim perayaan, lemang Betawi juga mendapat tempahan daripada penduduk di Sarike dan Sibu. Beliau berharap pada masa hadapan lemang Betawi ini dapat dipasarkan dalam bentuk produk sejuk beku dan dipasarkan di luar Sarawak seperti di semenanjung. Beliau berkata demikian semasa menjadi tetamu Cerita Pagi Sarawak menerusi slot Selamat Pagi Malaysia. Baik, paparan itu tadi mengakhiri berita Pagi Sarawak edisi 14 Mac. Saudara, jangan lupa daftar untuk dapatkan vaksin COVID-19. Lindungi diri, lindungi semua. Dari saya Bumawin, salam hormat.